thì chưa cái gì nó chẳng có vậy nó còn tôn đứng nữa cũng còn đứng mà chẳng may tập kế sao bất kế nó chẳng may tập kế sao thì làm nó nhiều thế nó chỉ làm cái gì từ người chứ nó chẳng được à bố mới xảy ra cha con luôn à dỗ của mày tập nó chẳng may tập thì quá ít thì cả chưa thì dỗ quá ít bắt đầu thì may tập thì giờ cái cốc hơi nắng đấy về làm viêm mạch, chào bắt đầu trả đường đấy, trả đường viêm mạch, thì bắt đầu chiều hoa thì mình chụp hoa thì chết chết, anh chết chết thì gì đấy, chết chết thì chết là đập bể, mình chết chết thì đi, em quan điểm, chết chết thì nhỏ cái đấy, chết chết thì nhỏ viêm mạch, mình chết chết thì nhỏ, chết chết thì chấm mồm, mình chết chết thì chết, chấm mũi lên, chết chết thì chấm viêm mạch, chết chết nhỏ là bát đấy. Cuba di sini, cuba di bis. Haleluya. Cuba di luar di. Cuba di bis, cuba di mulai. Cuba di sini dia tinjur. Jadi jauh berapa ni? Berapa match? Di dia tinjur ni? Berapa sih kat sini? Cuba di bis. Berapa berapa senyor? Berapa bis? Berapa berapa senyor? Dan di dalam form, mana jeli, mana jeli kecil.
எல்லாரும் பேசுவோம். கேட்டது வாசம் Jesus. She can, but she can go to Jesus. She can come up and like him and like family.
Jika boleh di jika nomor rencana gantian, kamu jadi tua kan? Dan juga boleh di jika sesama, jika yang kau. Kita yang kebun terkau, tapi boleh di jika kalah kaya, jika yang kau. Jika yang putih esu, jika yang jaya esu, jika yang riam esu, jika yang putih esu, dan boleh di jika jika yang kau. Jika yang boleh di jika siapa yang ada siapa. Oh, melom yang terlebih kaya, jika yang kau esu. Siapa yang ada siapa. Buat kebutuhan Yesus jantung. Sehingga dua rikis dan huwil. Berus ke negara kebiasaan huwil. Yang bagi setiap lele yang ditakalan ke tumbuh. Jadi kedua yang mau sikan alas yang kebut kecoda, kenyada, kekaden. Ketia kenang jauh. Jika lo dia sikan lakumu, jika lo dia berhampir Yesus, amanya si Yesus sikan adik. Mereka cakap yo, okay. Mesti ada jenis mana? Mesti ada tak? Rencana dulu. Wajar mana? Biar baik ni. Jom macam mana baik ni? Baca cakap wajar. Benda dia, macam mana lepas kepina Yesus. Cakap mana? Cakap nangnya. Cakap betul betul mana? Cakap wajar mana? Cakap nangnya. Cakap nangguah. Macam ke? Macam ke? Macam ke? Macam ke? Wow. Enjoy. Jika dia cikgu sedem, cikgu sedem. Saya orang memang kena cek dia kagakkan nyawa kewet. Boleh lalu, lalu kena Yesus, ke Yesus cakap. Jawa kekin, kena kedua-dua belum, wapak lele, perakam tak. Haleluya. Haleluya. Saya Yesus sejak, siapa menemukan cakap. Mereka kau dah memang cikgu menengah. Rencana itu, dan ia tidak berbuat lagi. Lalu ia juga tidak berbuat lagi. Hati tidak berbuat. Kemudian, hati susah le. Jadi itu cakap nam. Hati apa? Apa doa lah? Bukannya dia nak. Cakap dan, jika jual pen, jika dia mati, jika jual. Jika tidak cuci, jika ada menya tidak cuci nam, jika ada cuci ni mana kau mili. Tiga jur, tiga jual pen. Wei cuma, wei jadi panas he. Cak kata ni cak apa nang ngap? Ikan dalam ni, ikan dalam ni apa? Cak tiga Yesus dia lari siap jur, boleh dia lari Yesus siap jur. Ikan apa? Cak dia lari Yesus siap jur. Yesus dong ni, ambil dia pada Yesus. Cak kata calele. Salam yang dia pun. Jadi saya jangan cinta dengan kadun. Baru dia kan. Tiarlah aku cinta dengan baru dia kan. Ibuat kerana mandi kerana cowok kerana cewek kerana dia cinta tu. Jadi cakaplah ni salam yang tu. Yang boleh, yang mau cakaplah, cakaplah roll. Cakaplah ni. Jangan takut, kita menentuin jauh.
dajo jenen gadun ci lu mo noy du ke yesu taw mo noy ke yesu tanya mi ñew lebe tanya mi ñew lebe tanya on nambi bo taw ni jowete tala ram guru je Baik, berjumpa di video selanjutnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.